kita dah start online dan dekat sekarang kita tak tahu exam akhir tahun kita bila. Maksudnya ada pentaksiran akhir tahun ke tak pun kita tak tahu. Jadi cikgu rasa kita relax. Terbalik, patah balik kepada subtopik 7.1. Sebab hari itu cikgu kata yang 7.1 ni cikgu akan ajar masa awak buat eksperimen. Jadi sekarang ni kita tak kejar masa. Kecuali lah tiba-tiba ada pengetua ataupun takbir kalau bagi tahu ada nak buat exam macam-macam mana ke, kena kejar masa balik lah sebab kita ada 2 bab lagi kan. Jadi jadi kalau selagi tak kejar masa ni cikgu boleh buat pelan-pelan lah slow. So hari ni kita nak tengok balik 7.1, kita nak determine rate of reaction. Kita nak tahu fast and slow reaction tu apa-apa. Nak classify fast and slow reaction. Example dia, meaning of the rate of reaction, macam mana nak define rate of reaction. Identify changes, perubahan that can be observed or measure. Perubahan yang kita boleh lihat dan kita boleh ukur untuk kita buat sesuatu aktiviti, walaupun kita dah buat 2 aktiviti. And then kita nak determine average rate of reaction, calculation yang ni. And determine instantaneous rate of reaction. Kalau sempat kita buat instantaneous ni kena guna graf. And then solve numerical problem based on average. Yang ni pun kalau sempat, dah tak sempat kita sambung lagi. Okay, jom kita buka buku. Buku kita. Semua ada buku ke kat rumah? Adakah? Ke tinggal mana-mana asrama ke? Ada. Okay, cool, thank you. Reply. Ada buku cikgu. Cikgu tunjuk jawapan terus. Tapi daripada jawapan ni, kita akan bincang lagi lah. Okay, buku awak kosong kan? Awak boleh just nak scan QR code. Tapi cikgu rasa kalau awak buat sorang-sorang, tak buat juga. Jom kita buat sama-sama. Mana? Rate of reaction. Kau surat apa mak cikgu kat? Haa, ni dia. Okay, rate of reaction. Okay, fast reaction, slow reaction. Okay, fast reaction maksudnya the reaction takes short time. Okay, highlight to short time. Apa yang dia katakan slow reaction, the reaction takes long time to react. Kalau short time, rate of reaction tu maksudnya dia high rate of reaction. Rate of reaction tu diklasifikan sebagai high. Kalau long time, rate of reaction tu low. Okay. So, example. Ni awak boleh salin. Ini dia tulis balik je yang daripada atas tu. Okay. Fast. Time taken dia short. Masa dia sekejap. Kalau slow, time taken dia long. Tapi yang fast tadi, yang time taken dia short tu, dia adalah high rate of reaction. Ingat term yang kita guna. Suara cikgu dengar eh. Okay. Term yang kita guna high, low. Ataupun kalau kita nak tunjuk changes, increase, decrease. Jangan guna rate of reaction short. Rate of reaction fast. Yang tu bukan. Rate of reaction dia punya term dia high or low. Kalau kita nak compare. Cuma kita boleh bezakan rate of reaction tu ada yang fast, ada yang slow. Okay. Okay. So, kita tengok tunjuk jawapan. Okay, jom kita classify sesuatu. Okay, sodium and water. Ingat lagi tak reaction sodium and water masa dalam masa kita mula-mula buka lepas PKP tu? Siapa ingat lagi? Okay, sodium and water ni fast ke slow? Siapa nak respon boleh cakap ataupun boleh tulis dekat chat. Sodium and water ni fast ke slow? Fermentation ni fast ke slow? Precipitation ni fast ke slow? Neutralization, rusting, macam mana? Fermentation slow. Fermentation slow. Rusting slow. It takes more than one day tu slow lah. Fermentation reaction slow. Reaction between hydrogen gas and copper slow. Fast. Fast. Hydrogen gas and copper oxide. Hydrogen gas kita. Oh, okay. Yang ini ni eksperimen yang ada test tube tu tau.
yang kita tak buat tapi eksperimen ni favourite. Cikgu lukis kat sini sekejap. Rosak sikit cikgu ampun pun. Okay, awak boleh salin lah kawan. Cikgu lukis hydrogen dengan copper oxide ni yang ada apa kita panggil dalam bahasa Melayu, tube pembakaran bahasa Inggeris, combustion tube. Kita heat copper oxide. Yang ni copper oxide. Okay, copper oxide kita heat. Kat sini kita alihkan hydrogen. Ni gas hydrogen masuk sini. Okay. Test tube mestilah. Kena pegang kaki retot. Okay. Lukis juga sambil-sambil tu cikgu nak. Lepas kelas ni awak tunjuk bukti yang awak ada menulis jawapan ni semua ni. And then ada tambah info-info. Okay. Neutralization. Neutralization kita ada belajar sebelum ni. Siapa boleh bagi tahu apa konsep neutralization? Apa react dengan apa, hasilkan apa? Boleh tulis, boleh cakap. Acid react with alkali, yeah. Produce water and salt. Okay, good. Bagus. Acid react dengan alkali, produce salt macam tu kan? And water. Okay. Rusting slow, neutralization slow ke fast? Fast lah, no? Terus berlaku kan? Masa kita buat dekat dalam makmal. Okay, yang ni pun fast. Precipitation? Awak pernah buat precipitation? Pernah tak buat eksperimen yang hasilkan precipitate? Ada, cikgu. Ada kan? So, slow ke fast? Fast. Fast. Slow tu macam perlukan contoh photosynthesis more than one day macam tu lah. Reaction between sodium and water, fast. Okay, dah. Cikgu nak lagi lepas kelas tu, snap satu page mana-mana page. Ataupun mungkin awak tulis kat kertas putih ke kalau awak tak ada buku. Cikgu nak awak tunjuk bukti evidence lah, tak mau dengar saja. Ada, tulis-tulis. Okay. Yang ni kalau siapa yang dah hilang ingatan, ni cikgu nak lukis balik eksperimen tu macam mana. Eksperimen tu yang ada basin. Dalam basin tu kita buah air penuh. Yang kita demo saja tu. Lepas tu kita letak group 1. Ha? Sodium tu group 1. And then going down group 1, the reactivity of element. The reactivity of element increase. Yang ni ingat lagi tak? From lithium, sodium to potassium. Kita ada buat dalam kelas. Okay, dah. Okay, what is calculate rate of reaction? Jom kita pergi buat exercise calculate. Sebelum tu, soalan what is mean by rate of reaction ataupun define rate of reaction? Rate of reaction mean change in quantity of reactant or product. Kataan dia or. Kita boleh ambil salah satu. With a time. Dengan masa. Huh? Okay, quantity reactant. Kalau cikgu nak tanya, kalau bila kita buat reaction, quantity reactant ni, kalau fikir logiknya, quantity dia akan, cikgu tanya bahasa Melayu, bertambah ke berkurang? Quantity reactant tu increase ke decrease kalau dia berlaku reactant? Cuba jawab. Kalau fikir logik, benda tu dah react. Quantity dia akan increase ke decrease reactant? Okay, cikgu tunggu respon. Boleh tulis di chat ataupun boleh cakap. Kau tak dengar suara cikgu? Tak nak? Kau tak faham soalan cikgu? Okay, cikgu nak tanya. Cikgu. Ya, apa kuah? Kalau kita buat reaction, reactant kita tu, quantity dia akan decrease ke increase? Faham ke? Semasa dah, bila dia dah berlaku reaction, quantity of reactant selalunya dia akan increase ke decrease? Decrease lah. Decrease lah. Contohnya hari tu kita baru buat kepekatan dengan suhu kan? Reactant tu bila dia react, dia akan hasilkan produk. Yang increase-nya produk. Lepas after reaction.
yang reactant tu dia decrease. Contohnya kita guna acid hari tu kan. Acid dia hasilkan ion apa? Siapa boleh bagi tahu? Acid akan hasilkan ion apa yang hydrozonium. Hydrozonium. Okey, hydrozonium pun betul. Selalunya cikgu ajar hydrogen lah. Hydrozonium tu memang betul juga. Cuma jarang cikgu guna perkataan hydrozonium. Okey, hydrozonium ni selalu metrik ke apa guna hydrozonium tapi betul. Okey, nak apa Idham baca pembacaan lebih lah. Okey, bila asid dihasilkan ion hidrogen, kalau ion hidrogen tu dah completely react dengan sodium tersulfate, so the reaction pun stop complete. Jadi reactant tu dia kalau berlaku reaction dia akan decrease. Nah, okey. Secara logiknya reactant akan decrease after react, decrease. And then product akan increase. Okay. Contohnya kalau reactant tu mass, G-sim. So G-sim dia kita boleh nampak G-sim dia berkurang lah before and after reaction. Kalau product dia akan meningkat. Nah, contohnya awak tak sempat buat lagi eksperimen yang size of reactant tu dia hasilkan gas hidrogen. Gas hidrogen tu akan meningkat. Nah. Okay, dah. So, table below show the mass of lead iodide. Sekarang ni cikgu nak awak cari apa dia punya formula lead iodide. Lead Pb2+. Dia tunjuk 2 kat sini. Maksudnya oxidation number dia ataupun charge dia 2. Iodide group berapa? Iodide datang daripada iodine. Dia jadi ion, dia jadi iodide. Tapi ion ni charge berapa? Dia sama grup dengan klorin, bromin. Kalau klorin negatif 1, bromin negatif 1. Iodide charge dia berapa? Charge ion iodide. Okey, Hani kata PbI2. Okey, ion iodide ni charge negatif 1, ya. Bila dengan Pb12, betul? Pb lead, nah, Pb tu lead 12 dengan iodide negatif 1. So akan hasilkan 2 turun sini, 1 sini. So cikgu tulis kat sini lah. PbI2. Ini formula lead iodide. Table below show mass of lead iodide form from reaction between potassium and lead nitrate solution. Okay, mass yang terhasil ni, lead iodide ni maksudnya produk kita lah. Okay, lead iodide ni produk. And then dua bahan bawah ni adalah kita punya reactant. Write a balanced chemical equation for reaction. Okay, awak tulis dulu. So, produk ni awak dah taruh PbI2. Dia punya potassium iodide, apa formula dia boleh tulis dekat chat. And then lead nitrate boleh tulis dekat chat. Tapi kesian awak nak tulis bayang juga kan? Potassium, cikgu tunjuk kat sini lah macam mana nak dapatkan. Potassium K plus 1. Sebab apa K tu formula dia plus 1 sebab apa? Sebab dia, sebab apa, macam mana kita tahu dia plus 1 potassium? Iodide I negatif. So dia akan jadi negatif 1 KI. Ni reaktan awak yang pertama. Reaktan awak yang kedua PB12 dengan nitrate. Siapa tahu formula nitrate? Tolong bagi tahu, cikgu nak tengok. Okey. Hani kata NO3 negatif. Yeah. NO3 negatif 1. Yes, good. Awak dah hafal, bagus. So hasilnya PbNO3 dalam kurungan 2. Cikgu tunjuk jawapan teruslah. Okey. Ha ni. Sekejap. Macam mana nak bagi awak ni? Dia tak salin saja. Okey, cikgu tulis dekat tempat lain lah. Ni yang sekelas malam. Sekejap lah, cikgu keluar dulu. Yung. Okey. Cikgu tak nak awak salin saja, biar kita buat sama-sama, biar kita faham konsep. So tadi kita punya tu potassium iodide KI dengan lead Pb dalam kurungan NO3. Faham eh, NO3 ni datang dengan 2 sebab Pb12 NO3 negatif, jadi bila darab silang
NO3 ni kena darab dengan dua. Sebab tu dan NO3 ni kena kurungkan dia sebab dia ada dua elemen, nitrogen and oksigen. Okay, ini reaktan kita, hasil kita adalah PbI2. Okay, PbI2 tu datang daripada mana? Daripada Pb dengan I. So another product kita adalah potassium nitrate. Okay. Nah, buat sama-sama. So potassium nitrate ni macam mana formula dia? K plus dengan nitrate NO3 negatif. So KNO3. Okay, pastikan formula semua produk dengan reaktan tu betul, baru awak balance. Kalau tak betul, payah nak balance. Tak balance, takkan betul punya. Ha? So, bila dah betul tu, jangan kacau dah. Okay, cikgu highlight. Nampak tak cikgu highlight sini? Cikgu highlight. Jangan kacau dah. Jangan kacau dah dalam ni. Kita nak balance, kita hanya boleh darab di hadapan sahaja. So, jom kita balance. Okay, balance tu maksudnya reaktan dengan produk ni sama elemen dia. Nah? Okay, potassium sebelah sini ada berapa? Ada satu. Sini pun ada satu. I sebelah sini ada berapa? Satu. I sebelah sini ada dua. Plumbum sebelah sini ada satu. Plumbum sebelah sini ada plumbum. Sorry, cikgu sebut plumbum. Lead sama dengan lead. Satu. NO3, cikgu tulis NO3 lah. Tak payah asing lah eh. NO3 sebelah sini ada dua. NO3 sebelah sini ada satu. Okay, yang beza adalah apa yang beza kat sini? Respond please. Okay, yang ni yang beza. Mana dia? Anak murid cikgu ke? Cikgu ajar laju sangat. Kamu tengah salin. Okay. NO3 yang beza. Lagi satu lagi apa? Apa yang beza satu lagi? Respon. Yang lain tu balance. Ada dua je yang beza kat sini. Air dia tulis I. I lah tu. Hani tulis I lah. Okay. Iodide ni beza. So sebelah sini. Macam mana nak buat ni? Tiba-tiba yang ni satu. Eh, cikgu salah. Iodide betul lah. Macam nak? Sebelah sini iodide dia dua. So, kita darab dengan dua. Jadi, sini pun dah jadi dua. K sini pun jadi dua. Okay, bila K sini dua, kita nak jadikan K sini dua, kita darab dengan dua. K sini dua, NO3 sini pun dua. Okay, balance dah. Haa, balance dah. Okay, jadi tu jawapan dia. Lukit salin. Ni jawapan dia. So, cikgu nak dalam exam, awak buat perlahan-lahan, pastikan formula reaktan dengan produk tu betul. Nak pastikan betul, check satu-satu. Nah, check satu-satu. Check macam ni. Pb12, NO3, NO3 negatif satu. Oh, jadi yang ni darab dua. Macam tu. Okay, jangan tulis hentam saja. Memang balance, tak balance lah kalau hentam lah. Okay, boleh move on? Boleh cikgu tutup yang ni? Boleh lah kot noh apa? Tak ada screenshot. Dan kot. Okay dah. What is the color of lead iodide precipitate? Kita dah pernah buat eksperimen yang ada hasil lead iodide precipitate. What is the color? Okay, boleh cakap ataupun boleh check. Yellow. Oi, thank you. Betul, yellow. State one observable change in this experiment that can be used to determine the reaction. Maksudnya dekat sini, apa changes yang kita boleh guna untuk kita determine the rate of reaction? Sebab rate of reaction meaning dia the change in quantity of reactant or product. So, jadi, okay, cikgu tak tunjuk jawapan. Jadi, yang kita boleh nampak sebab dua-dua solution kan. Jadi solution tu kita tak nampak dia punya changes. Kita tak nampak ion hydroxide, ion hydrogen daripada kita tak nampak. Okay, saya cikgu tunjuk. Oh, tengok reactant dia dua-duanya solution. Sorry. Solution and solution ni colorless. Kita tak boleh nak timbang, kita tak boleh nak. Jadi, apa yang kita boleh buat?
So kita nak ukur macam mana kan? Nak nunjukkan reactant tu decrease. Yang kita boleh tunjuk adalah kita boleh tunjukkan precipitate ni. Ha, product ni increase. Lead of product tu kita boleh timbang dia punya mass of precipitate. Okay, precipitate tu kita boleh timbang dia punya mass. Jadi that's why jawapan dia, mana dia jawapan dia? Mana dia? The formation of yellow precipitate. Yang tu yang kita boleh observe. Yang kita boleh measure. Ha, kita boleh measure dia punya mass. Nah, kita boleh measure. We can measure. Measurable lah. Maksudnya, yellow precipitate ni dia measurable. Dia boleh diukur. Kalau solution tadi tak boleh diukur. Susah nak diukur. Okay. Determine the average rate of reaction. So, formula rate of reaction datang daripada definition dia. The change in quantity per time. So, dia ada bagi masa tak? Bagi masa ke tak? Ah, ni dia bagi masa. Dia kata dalam 30 second, okay, dia hasilkan mass dia 2.5 gram. So, carilah rate of reaction dia, mass of product tu dalam unit gram, 2.5 bahagi dengan 30 second per time. Okay. So, dapat jawapan dia berapa? Tekan calculator. Cikgu ada di sini tak? Nanti tekan calculator. Dapat apa? Pilih dekat chat. Okay. Rate of reaction dia. Cari mass of product. Sebab kita sekarang ada mass of product. 2.5 bahagi dengan 30 second. So awak dapat? Sama tak dengan ni? Okay, 0.833. Awak nak tulis 0.83 pun boleh. Benda ni dia ambil 4 decimal places. Yang penting dekat sini cikgu nak remind adalah exam yang pelajar selalu hilang. Yang pelajar selalu cikgu tak boleh nak macam mana? Jawapan dia tak tepat sebab apa? Sebab satu perkara yang wajib awak kena ingat, awak rasa apa? Unit. Wajib tulis unit yang betul. Unit is a must. Tak ada unit? No. Sebab ada unit, mungkin awak kira dah per minit ke? Sebab yang ni, kalau awak tukar per minit 0.5, awak tulis unit minit pun betul walaupun bukan 0.083. Faham ke tak? Tak maksud cikgu? Okay, nah. Wajib tulis unit. Unit dia tengok sendirilah kalau gram per s. Maksudnya dia tak ada specific unit. Dia tak ada macam kepekatan. Apa solution? Mole dm3 kan? Tapi yang ini, kepekatan mole dm3 tu pun ada satu lagi. Mole satu lagi, dm3 satu. Gram dm3. Molarity dengan concentration tu pun ada dua. Yang ini ni ikutlah kalau unit dia cm per minit pun diterima. Ikut cara kita ambil tu result tu. Okay, dah. Next. Sketch graph of the mass lead precipitate again time. Okay, so kalau nak sketch graph, awak kena tahu. Okay, lead ni product ke reactant? Okay, kalau okay, kalau per time kan, time kat sini. Okay, kalau dia product, tadi cikgu tanya kan, product akan increase. So, graph dia, curve dia macam ni. Bila over time, curve dia macam ni. Nampak curve product tu, dia akan increase. Sebab tu cikgu suruh tak cikgu tanya tadi, product ni increase ke reactant decrease tu? Sebab awak akan guna masa nak sketch graph. Kalau awak nak sketch graph tu ini reactant per time. So reactant kan dia punya mass akan decrease, mass ke volume ke quantity dia akan decrease. So graph dia akan jadi macam ni. Over a time dia punya
apa kuantiti tu ikutlah mass ke volume ke, dia akan nampaklah curve menurun macam ni. So kita tengok jawapan bawah. Ha, okay. Jadi lead iodide adalah reactant. That's why kita punya curve tu tunjuk increase macam tu. Okay, sekejap. Cik padam. Okay, tengok. Kenapa tiba-tiba dia tengah increase, tiba-tiba kat sini dia constant. Siapa agak-agak tahu? Eh, tak naik-naik dah. Constant aja. Mass dia kat situ dah last. Siapa agak-agak boleh tahu? Beritahu jawapan je. Bukan beritahu jawapan. Teka je lah. Maksudnya kenapa tiba-tiba mass tu dah tak ada dah? Apa yang menyebabkan mass tu, mass reactant tu tak naik-naik? Macam tu. Okay. Siapa boleh share? Agak-agak lah. Jadi cikgu dah bagi contoh. Contoh kalau asid tu dia hasilkan ion hidrogen. Yeah. The reaction as complete. Dia dah complete reaction dekat time ni. Reaction tu dah complete dah. Dia tak boleh keluarkan mass dah. So reaction tu complete based on mass of reactant lah. Macam kita nak buat cake, kalau kita guna secawan, dia akan hasilkan mungkin secawan hasilkan sebekah ni. Dia takkan jadi dua bekah. Sebab reaktan kita tu isi pedo dia banyak tu lah. Macam tu lah hasil produk dia. Okay. So dia hasil produk, tapi last, ada satu masa tu dia dah complete reaction, dia constant ni. Dia punya mass produk dia. Okay. Siapa yang jawab tadi? Cikgu pun tak tahu. Dengar suara je. Bagus. Terima kasih. Okay. Wajib. Kat sini wajib apa? Kat sini wajib tulis title of the axis. Kita tunggu axis lah. Title ni, apa kita panggil apa? Faksi ni wajib tulis title dan juga unit. Wajib. Okay, tip menjawab. Wajib tulis title dan unit. Mass of PBI 2 dalam kurungan gram, time second, time minute ke macam tu. Ikutlah nak ambil time minute ke second ke, kita tak. Okay, boleh cikgu teruskan? Boleh? Dah setengah jam dah berlalu. Boleh no? Boleh ke? Ke ada salin lagi? Boleh? Cikgu tak nampak kalau awak buka kamera, cikgu nampak lah awak duduk salin ke atau duduk tunggu ke kan. Jadi cikgu kena tanya lah. Tapi tanya tak ada respon pula. Boleh. Siapa dia tu? Okay, boleh. Aina kata, okay dah dah. Ada seorang dua jawab boleh tu, okay. Agak-agak kawan-kawan lain pun boleh lah. Sian cikgu nak tengok pun tak nampak. Siapa duduk kat galaksi tu? Okay, ni eksperimen. Okay. Yang ni nak buat graf pula. Okay, ni lah eksperimen yang kita nak buat tu. Isnin ni, tapi tak dapat buat. Nah, tak apa. Okay, so dia dah bagi result. Nah, eksperimen ni eksperimen apa? Zinc granule, ketulan zinc. Zinc granule, dia react dengan asid. And then, ni bukan eksperimen isnin ni. Dia tak ada faktor apa-apa, dia just letak zinc dengan asid. Siapa ingat zinc kalau ke zinc? Ingat tak kita belajar nak tulis dalam asid, chemical property of asid, reactive metal, example je nak EG. Example, magnesium, zinc. Reactive metal kalau react dengan asid, ini asid, akan hasilkan apa dan gas apa? Siapa ingat? Hydrogen. Okay, yes. Oi, to you, dia bagi tahu dia. What, kalau reactive metal apa-apalah, magnesium ke zinc ke, react dengan asid, mesti hasilkan gas hidrogen. Dan yang satu lagi adalah salt lah. Contoh yang ni salt dia, zinc chloride. Sebab asid hidroklorik. Kalau asid sulfuric, zinc sulfate. Kalau bukan zinc, magnesium. Magnesium chloride. Jadi, awak tak perlu hafal apa reactant, apa produk. Awak hafal, awak faham konsep reactive metal, react with acid, will produce salt and hydrogen gas.
Okay, dah. So ini awak boleh lukis, nah. Awak kalau cikgu tak awak tak sempat nak lukis yang ni, ni awak boleh screenshot sekarang ataupun awak boleh scan QR code dan lukis. Cuma cik awak boleh tulis note kat tepi ni, note sebelum awak sempat lukis. Sambil tu nak lukis pun tak apa, ada orang yang tangan dah laju, lukis. Perhatikan kawasan ni. Nah. Jangan lukis macam ni. Jangan lukis benda yang tak logik lah. Yang tak logik tu macam mana? Tak logik tu dia masuk dalam ni. Yang logiknya, unicorn flask. Ni delivering tube. Dia keluar sikit. Nampak tak cikgu lukis keluar sikit? Kan apa-apa gabus tu mana boleh jolok masuk ke dalam tu macam mana nak buat keluar? Macam tu. Jadi, lukisan tu yang ini betul, yang ini salah. Boleh? Lagi test ni. Retort stand ni wajib. Kalau tak, takkanlah biuret tu nak berdiri saja kan? So, kita panggil benda ni adalah apa diagram lah. Practical ke diagram? Maksudnya diagram ni logik lah macam tu. Apa perkataan dia? Okay, nah yang kat sini kita kena cikgu kata, kalau dia suruh lukis, cikgu akan tengok bahagian ni. Nah, sambil-sambil tu lukis tak apa, jangan ni. Bahagian ni, tengok ni. Dengan ada retort stand ni. Okay, dah. Okay, dah. Next. So, biuret ni untuk apa? Biuret ni untuk apa yang akan masuk dalam biuret ni? Produk tu. Sok ke gas? Hydrogen gas. Ya, kita akan kutip dalam bahasa Melayu. Cikgu cakap kutip kalau bahasa Inggeris tu, kita akan collect hydrogen gas dalam biuret ni. So, biuret ni kan ada senggatan. Senggatan, cuma kali ni terbalik. Hari tu kita guna biuret ni untuk titration. 50 ke atas. Sekarang, sebab cikgu tak ingat. Macam 50 kat sini ke kosong kat sini dah? 50 sini kot? Kosong sini. Nah? Maksudnya, mula-mula, kalau 50, gas dia kosong lah kalau air tu 50. Ini. Nah, macam tu lah. Okay. And then, bila 30 second, lepas 30 second, air tu dah turun kepada 45. Maksudnya, gas tu 50 tolak 45, kita dah ada gas tu 5. Macam tu lah dapatnya gas tu, volume of gas tu. After tu, volume of gas lah. Ni dia dah kira volume of gas dah. Kalau awak buat eksperimen, awak tulis biuret reading. Biuret reading mungkin awak start dengan 50. Ini 45. Daripada biuret reading awak tahu volume of gas. Macam tu. Nak buat macam mana kita tak buat eksperimen kan? Kita belajar teori je lah. Nanti cikgu share mana video orang lain yang buat eksperimen. Ataupun cikgu pergi buat. Okay lah. So daripada result ni, sekarang kena plot graf. Awak ada kertas graf. Okay, plot. Okay, macam mana nak plot? Okay, sekarang tengok masa. Maximum time dia 270 and then maximum volume dia 48. That's why kita buat scale sampai 50. Sebab kita punya maximum 48. Kalau kita punya maximum 78, lah kita buatlah 80. Macam itulah cara nak buat graf, like exam. Okay, buatlah bagi besar tu. Ha, kat sini dia dah suggest dah 2 kotak 10. Itu kotak 5 buat. Lepas tu time 270 ngam-ngam satu kotak ni 30 buat pelan-pelan. Wajib apa? Title and unit wajib tulis. Unit volume of gas cm3. Nah. Okay, unit untuk time sebab dia bagi second lah. Kalau awak tulis minit pun boleh. Maksudnya 0.5 minit, 1 minit, 60 second ke 1 minit? 0.5, 1, 1.5, 2, 2.5 macam tu. Okay. Okay. And then cantik je result dia. Okay, tengok. Masa 30 second awak baca. Baca. 30 second, 25. 30 second, sini 20, sini 30, maksudnya 25 tangan ni. Buat X. Lepas tu 35. Lepas tu 35. 35. Buatlah. Sambil-sambil tu buat. Lepas tu apa pula? 40.5. 40. 42 kotak 41. 40.5. Ni dia kalau 2 kotak 1.
Tengok besar-besar sikit. Ini 45. 45 ni 41. 41, 42, 43. 44 cikgu pening. Awak pun buat apa-apa. Dah tahu kena betul-betul dah tak? Klok tu. 41. 41, 42, 43, 44. Jadi 41.5 tengah-tengah ni patutnya. Eh, tak ni. Dia pun salah. 40.5. Dah 41. 40.5 kat bawah ni lah. Dia pun salah. Dia buat tu 41. Dia tak, awak buat betul. 40.5. 45 tu jatuh atas tu lah, atas tu. And then seterusnya. 44. Tengok betul-betul 44. Cikgu dalam exam, cikgu akan check satu-satu-satu-satu-satu awak pulak tu betul ke tak. Lepas tu, okay, curve dia mesti smooth. Smooth curve. Dan maksud tak smooth tu maksudnya, tak smooth tu check, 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 check. Macam mana? Maksudnya awak buat cerita api tu. Dari satu stesen ke satu stesen awak buat straight line. Smooth tu maksudnya freehand. Freehand awak tarik aja macam tu. Nah. Tarik bagi sambung. Bagi nampak smooth. Dia tak berbenang-benang. Tak berbenang-benang macam ni. Macam ni. Ni lah berbenang-benang. Gulu-gulu lah. Allah. Hilang dah. Cik, buatlah pelan-pelan. Apa? Oh, kuah. Buat pelan-pelan. Tak lagi cikgu nak suruh snap lah. Kukut lampu masuk je tapi buat benda lain ke? Cikgu tengok dulu lah. Nanti saya tak perlu snap dah. Cikgu tak. Tak mau snap dah tak? Cikgu tengok. Mana? Mana ni graf bang? Graf dah buat lah. Dah buat. Cikgu nampak kan tulis. Cantik lah tulisan ni. Buat. cikgu ambil gambar siap. Tu tangan pasal apa? Luka? Ya. Tangan luka. Tangan apa tangan luka? Tangan kanan. Main apa? Siapa gigit? Tak tahu. Hei. Tension tak boleh pergi sekolah gigit tangan sendiri. Mana dah? Okay, buat. Yang lain buat nak? Cikgu terhilang page lah. Okay. Determine the rate of reaction. Nanti kalau tak habis tu, hari habis lah. Malam lagi kah? Okay, so cikgu nak tunjuk kat sini yang penting sekali. Okay. Determine the rate of reaction. Okay, move on. Cikgu pun tak nampak slide cikgu. Kita tengok kuah punya ni. Slide cikgu. Mana nak tengok? Okay, tengok sini nak tengok. Cikgu sebenarnya hilang slide cikgu tak mana. Cikgu masih share screen ke? Ya, cikgu. Ya, cikgu terping kau punya. Okay. Okay, so kita rate of reaction ada dua tau. Ada dua. Satu kita panggil average. Satu kita panggil instant. Instantaneous. Tak tahu lagi jawab betul ke tak ni. Instantaneous. Instantaneous. Macam Maggi Instant. Maggi Instant tu kenapa nama dia Maggi Instant? Sebab cepat. Cepat. Cepat kan Instant. Cepat masa dia kan. Instant ni kalau kat sini macam dia nak rate of reaction tu at that time. Macam tu nak makan Maggi masa tu juga. Cepat. Sekejap. Kita tengok average dulu. Average ni, time dia, dia akan bagi in the first minute. Minit pertama. So, minit pertama, dia bahagilah dengan 60 second.
kalau in the first 2 minute, in the first 2 minute, kalau sebut first 2 minute, 2 minit yang pertama, maksudnya 2 minit yang pertama apa-apa? First minute, 60 second, 2 minit yang pertama? Hmm? Berapa second? Ada orang chat, ada respon tak? Okay. In the first minute, kita bagi 60. Kalau in the first 2 minute, bagi dengan berapa? Siapa nak respon? In the first minute. In the first minute. In the first minute, 60 saat. Kalau in the first, dia kata 2 minit yang pertama, maksudnya 60 darab 2. 120. Tapi kalau dia kata in, ada satu lagi, in the, nanti kita tengok contoh, nanti kita tengok contoh, nah, ada satu lagi. Okay. Ini tak ada masalah dah, kita dah belajar tadi kan, ambil quantity of product and reactant. Sebab ini kita dapat hydrogen gas, so kita punya quantity of product. Tengok kat mana, tengok dekat kotak ni, 35. 35 bahagi 60 second, sebab minit yang pertama. Okay, dapatlah unit dia CM3S-1. Okay, wajib tulis unit, tak nak habang dah ni. Okay, wajib tulis unit. Okay. Okay, okay. In the third minute. Ah, yang ni lah. Okay, kalau dia sebut first, in the first third minute, dalam 3 minit yang pertama, maksudnya 60 darab 3. Faham tak? Tapi kalau in the third minute, dia nak minit yang ketiga tu. Minit ketiga tu macam ni. Cikgu buat timeline. Cik kosong, minit yang pertama, minit yang kedua, minit yang ketiga. So, dia nak average dalam masa ni sahaja. Jadi, kuantiti pun kita ambil kuantiti daripada minit ketiga dengan minit kedua. That's why 47.5 tolak 44. Okay, jom kita tengok table balik. Okay, ni minit yang pertama. 1 minit, 2 minit, 3 minit. 3 minit. 3 minit. 47.5. 2 minit 44. So, dia ambil kuantiti kat sini saja. Bahagi 60 second. 180 tolak 120, 60 second. Macam mana dapat yang itu? Ha, macam ni lah, nah. Okay? Boleh? Nak-nak? Kuah? Okay? Ha, okay. Mau tutup suara ni. Okay, boleh. Hani kata, ha. Jadi, kena alert dengan perkataan first. Kalau dia sebut first 3 minit, ha, kalau dia sebut first 3 minit, maksudnya 47.5 bahagi dengan 3 minit 180 kan? Ha, tu first 3 minit. Okay. Nah, kalau yang ni, first 3 minit. Kalau in the third minute, masa minit ketiga je. 3 hingga kedua. Okay. Okay, ni average. Average ni tak guna graf pun boleh kira. Tengok jadual sahaja. Cikgu kenapa dia tolak 44? Ha, bagus lah ni. Aku tak bercakap tapi dia tulis kat WhatsApp tu. Okay, kenapa dia tolak 44? Cikgu ulang sekali lagi lah. Sebab ayat ni dia kata in the third minute. Dia nak dalam minit ketiga sahaja. Dia tak mau tahu pasal minit kedua, minit pertama. Ha, jadi, kita ambil produk yang terhasil semasa minit ketiga. Minit ketiga tu adalah daripada minit kedua ke minit ketiga. Jom cikgu tunjuk timetable. Okay, 0 ke 60 first minute. 60 ke 120. Oh, ha, ni dah faham dah. Second minute. Okay, minit kedua. Daripada minit kedua ke minit ketiga ini, sepadu dia hasilkan 47.5 tolak 44. Haa. So, cikgu, third minute ialah minit 2 tolak 3. 3 tolak 2 lah. Maksudnya, masa dia 180 tolak 120, 60. Memang masa minit memang 60 second kan? Nah, bukan 3 tolak 4. Tak, bukan. Yang tu kira minit keempat ni. Kalau antara 3 dengan 4 tu minit keempat. Minit ketiga tu start daripada 2 ke 3. Minit pertama start daripada 0 ke 1, ke 60. Minit kedua 60 ke 120.
puas lah itu. Tak cikgu snap tak. Okay, kita ada 6 minit lagi. Okay. Okay. Okay dah. Ni average baru. Okay. Instantaneous rate of reaction. Tadi cikgu tanya pasal Maggi instant kan? Maggi instant tu cepat kan? Instantaneous rate of reaction adalah pada masa dia nak 70 second. Tadi average masa dia macam purata panjang sikit. Dia nak 70 second. Betul-betul time 70 second. Macam mana kita nak tahu isi badu masa 70 second? Kita kena cari gradient. Nah, instantaneous ni kita, okay, ada dua. Satu average. Average quantity of product or reactant per time. Yang ini pun sama juga, quantity of product or reactant per time. Tapi kita from gradient of the graph lah. Of the graph. Itu dia elok. Okay. Gradient tu gradient masa bila? Gradient ni, okay, gradient dalam matematik tak tahu belajar ke tak lagi. Gradient ni maksudnya dalam curve. Okay, conteng. Nah. Dalam curve. Contoh ini dia nak add 30 second. Katakan 30 second kan. Time. Second. So kita buat pangkal kat situ. And then kita ambil garis pembaris. Baris kita buat garis lurus. Garis lurus tu tidak boleh memotong curve ini. Macam cikgu buat ni pun dah agak macam pelik. Teruk atas. Dia sentuh titik tu. Tapi dia tidak memotong. Memotong tu maksudnya macam mana? Memotong tu maksudnya. Macam ni potong tu maksudnya masuk dalam ni ke? Macam tu lah potong. And then pastikan angle ni pun balance lah. Tak adalah macam bias sangat. Okay. Tak apa. Untuk yang ini, yang ini skill dia sangat tinggi. Jadi cikgu akan tinggalkan dia sebagai kerja awak. Awak tengok jawapan akhir sudah. Awak boleh scan juga jawapan akhir. So jawapan akhir dia tak semua orang akan dapat 0.19, 0.07. Jawapan akhir dia cikgu tak mahu awak tunjuk yang ini ke cikgu nanti. Yang ini mesti macam mana? Apa ni tahu jawapan pula kan? Awak kena tunjuk. Dalam exam awak kena tunjuk. Okay, 7 second. 7 second tak mana? 70 second. 70 second, 60, 70. Macam carilah 70 kan. 60, 80, 90. 60, 70, 80, 90. Carilah 70 second. Okay. Ini warna lain lah. Warna biru. Okay. Awak tunjuk kat cikgu. Dia dalam exam pun dia nak tunjuk. Dia nak tengok awak buat straight line. And then daripada straight line tu awak nak bonti mana. Ikut suka awak lah. Nak bonti sini pun boleh. Bonti sini pun boleh. Macam straight betul cikgu buat. Okay. And then macam mana nak cari tangent? Okay. Baca yang ni, baca yang tangent y bagi x. Ni y, ni x. Baca yang ni. Contoh yang ni berapa? 51. Yang ni berapa? 20, katakan yang ni 24. Okay. So 51 tolak 24 bagi dengan baca yang ni pula 150. Yang ni awak berhenti kat mana tadi? Kosong. Kosong. 50 tolak kosong. So setiap orang tak sama. Kecualilah awak ni pulut sangat nak bagi. Betul ya? Dia cari 49 dan 27. Janganlah saya tu. Buat je sendiri punya. Sebab sendiri punya ikutlah ada orang berhenti yang sebelum ni ke jauh lagi ke kan. So jawapan dia akan dapat, semua orang akan dapat lebih kurang ini. So jawapan dia lah. Kalau tangent macam-macam tak boleh sama kan. Seni tangan kita kan lain kan. So dia lebih kurang macam plus minus lah 0.9. Mungkin ada orang dapat 0.20. Ada orang dapat 0.18. Tak kisah. Tapi lebih kurang. Kalau dia dapat 0.25 tu, beza lah. Salah lah tangent dia. Okay. Okay, buat sendiri dapat berapa. Nah, tunjuk ke cikgu. Tunjuk nanti, tunjuk graf ni. Dengan tunjuk jawapan awak.
Dia nak 70 minit, 120. Ini homework. Ada buat tengok. Kalau dapat, alhamdulillah. Kalau tak dapat, tanya. Okay? Kalau dapat, kita kena repeat. Boleh tak? Boleh buat kat rumah? Bagi dapat jawapan lebih kurang macam ni. Dan tunjukkan tangent kat sini. Oleh kerana nanti awak akan banyak kali padam tangent yang curve tu awak buat dengan pen lah. Tapi awak padam pun tak hilang curve tu. Ataupun awak pergi ambil kertas gerah yang lain, buat besar sikit lah senang. Okay anak-anak, cikgu rasa kat situ je lah kita belajar hari ni. Ada apa-apa soalan? Homework cikgu, cikgu suruh buat apa? Tulis lah, abang sat. Ha, kuah, cikgu suruh buat apa? Kuah, apa ni? Idham, Ani. Ada lagi tak kita nak monti dah ni? Buat graf dengan cari tangent. Yang ni lah soalan yang ni kan. Cari jawapan ni dengan buat tangent dekat graf tu. And then Sagi boleh share terus dengan cikgu apa yang awak tulis. Maksudnya bukan kita tulis jawapan sahaja, kita tulis juga info-info yang kita dapat kan. Siapa nak willing to share, tak wajib pun, tapi kalau share tu orang cikgu rasa macam dia ada tadi masa cikgu mengajak, aku tak dengar suara dia kan, tak dengar pun suara I know Kelvin, Haini, apa lagi, siapa lagi, Ariel, semua masuk ni, Rindy, semua walaupun tak dengar suara, tengok kertas pun jadilah. Okay, jom cikgu nak bersurai dah, terima kasih semua, jumpa lagi. Mari cikgu nak ambil gambar sekat siapa yang willing to buka kamera, boleh? Kena stop screen dulu. Terima kasih cikgu. Bye-bye. Cikgu nak ambil gambar. Kuah tu. Ya. Saat cikgu nak stop screen macam mana lah? Google Meet. Hangout. Google Meet. Kan cikgu dah stop screen tak lagi? Cuma cikgu. Stop broadcast. Okay. Layout kita bagi semua masuk. Okay dah semua. Okay. Kita bagi semua orang ada. Kita semua ada 20 orang. Okay dah. Okay. Jom kita ambil gambar. Siapa nak buka kamera? Tak ada siapa? Kuah saja. Budak-budak ni. Cepatlah. Kuah? Kuah seorang je buka. Tak apalah ambil gambar muka kucing pun boleh lah, nak murid cikgu muka suara rai lah. Bukan apa tu muka suara rai? Tak apa dah. Hai, budak-budak ni. Okay, thank you class. See you. Thank you. Thank you cikgu. Bye-bye cikgu. Bye-bye. Okay. Thank you semua. Semua keluar dulu cikgu cikgu ni. Bye Diana. Okay, bye. Bye Ariel. Okay, bye Anna, Izzati. Hani. Okay, buat kerja instantaneous, rate of reaction ikut graf. Kisah langkah ayah ni. Okay, semua. Okay, cikgu boleh dululah. Stop recording. Stop recording.